Kita Kerajaan Terengganu akan mewujudkan 5 lagi projek baharu reban tertutup untuk ayam pedaging. Projek nilai 2.5 juta ringgit itu sebagai usaha menampung permintaan di negeri ini. Pengerusi Jawatankuasa Pertanian Industri Asas Tani, Perusahaan Perladangan dan Komoditi Negeri Nawi Muhammad berkata, lokasi untuk projek baharu yang RM500,000 setiap satu itu melibatkan 5 daerah iaitu Kuala Nerus, Marang, Hulu Terengganu, Dungun dan Kemaman. Sehingga kini hanya terdapat 4 kompleks projek reban dibina di 2 buah daerah iaitu 2 di Setiu dan masing-masing 1 di Besut dan Kuala Terengganu. Sejak dibina pada 2010, lebih 600,000 ekor ayam pedaging dikeluarkan setahun yang mampu menampung 70% permintaan dalam negeri. Kalau saya bincang dengan Yupeng, yes. InsyaAllah kerajaan negeri akan melihat perkara ini boleh menguntungkan kepada rakyat Terengganu khasnya yang disenaraikan sebagai ikasih. Kalau ianya boleh menambah pendapatan, saya rasa insyaAllah kerajaan Terengganu akan memastikan setiap daerah ada satu reban untuk diberi sewa kepada pengusaha ayam di Terengganu. Beliau menyampaikan sumbangan RM500 seorang kepada 80 peserta ikasih projek reban tertutup ayam pedaging di Setiu hari ini. Hadir sama pengarah veterinar Terengganu Dr. Abdul Razak Muhammad Zailan. Melalui projek itu, pengusaha ayam pedaging akan membayar sewa reban tertutup kepada Jabatan Veterinar. Bayaran sewa ini akan disumbang semula kepada masyarakat yang memerlukan, terutama yang tersenarai dalam ikasih.